app dibawakan oleh produk Was. Siapa yang minat boleh tengok link bawah. Was and price. Yeah. Dia tengok baju ni elok. Dia punya kain sedap ke. Okay? Kalau berminat boleh tengok link bawah. Tengok tepi ni. Boleh lah. Ni kita pakai. Itu lah. Assalamualaikum. Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Bersama saya Wan Fira 17. Pada hari ini, satu review Umar Racing punya barang. Barang Umar sudah masuk. Barang Umar sudah masuk. Umar Racing Coil. Daripada non FI kepadalah model FI. Okey, sebelum kita meneruskan review kita pada kali ini, satu benda pendek saya nak beritahu dekat tuan-tuan. Non FI punya model tu lain, FI punya model tu lain coil dia. Okey. So kalau masuk dekat model injection, tuan-tuan kena ambil coil injection lah. Kalau tuan-tuan nak ambil carburetor, dia universal. Model carburetor ialah untuk model carburetor saja. Model FI untuk model FI saja. Nak saya explain lagi lanjut? Tunggu sampai habis. Dengar sampai habis explanation saya, cerita saya berkaitan tentang Umar Racing. Kepada sesiapa yang berminat untuk membuat pembelian, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus WhatsApp kita di talian seperti mana di skrin tu. 013-603-1753. 013-603-1753. Okay. So sebarang pertanyaan boleh terus WhatsApp kita di talian tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan nak tengok banyak lagi barang lain, nak tengok lagi barang-barang apa yang saya jual, tonton orang boleh terus ke Shopee kita, shopee.com.my/wanfirda17. Okay, ataupun sesahaja di search box Shopee itu wanfirdaus17 tanpa sengkang, wanfirdaus17 tanpa sengkang. Kalau nak pergi pula, kita ada satu lagi platform, Lazada. Okay, Lazada, boleh pergi ke Lazada sesahaja di ruangan box sesahaja Rizwan Enterprise. Okey, nak senang, bahagian description dah ada link. Tuan-tuan dan puan-puan, just pergi dan terus tengok saja barang apa yang kita ada jual. Baik tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ini apakah sebab kita bagi nombor telefon? Okey, bukan hanya sebab tuan-tuan dan puan-puan perlu contact saya untuk terus buat order saja, tetapi jika tuan-tuan dan puan ada confused, ada keraguan, ada pertanyaan, boleh juga WhatsApp kita. Okey, kita tak ada masalah. Apa yang kita tahu, kita bagi tahu. Apa yang tak tahu, kita bagi tahu. Kita tak tahu. Okey? So, jangan risau, kita akan kongsikan sikit. Okey, kita punya pendapat kepada tuan-tuan dan puan-puan. Jika tuan-tuan pun perlukan pendapat daripada kami. Baik, jadi kita tengok dekat sini, iaitu dua coil, satu non-FI, satu FI. Soalan saya, yang manakah non-FI, yang manakah FI? Kalau tuan-tuan pun tengok sahaja yang merah, confirm fuel injection punya model. Okay, coil plug fuel injection red universal. Maksudnya yang color merah ni selalunya nampak Umar Racing dekat situ. Umar Racing selalunya model untuk fuel injection. Okay, dan jika nampak color biru macam ni, nampak color biru Umar Racing original eh. Kalau tengok saja dekat belakang, confirm dia non FI. Color purple universal. Okey, akan ada sedikit keraguan dekat sini yang customer-customer selalu tanya kita berkaitan tentang coil. Hari ini kita akan jelaskan dengan lebih jelas lagi. Baik, tuan-tuan dan puan. First kali, sebenarnya coil racing Umar ini adakah boleh dipasangkan kepada motosikal Honda dan juga motosikal Yamaha? Okey, ada keraguan di luar sana kerana ada customer tanya saya, bosku, coil Honda dan juga coil Yamaha sama ataupun tidak? Sama ataupun tidak? Okey. Pertama sekali saya nak bagi tahu dekat tuan-tuan rupanya seperti mana yang telah saya mentionkan tadi. Coil FI untuk FI. Coil carburetor untuk carburetor. Jadi kalau nak pakai, tuan-tuan mumpam contohlah pakai RS150 punya coil. Boleh tak kalau nak pasang kepada Y15ZR?
Jawapannya ialah, jika coin itu universal, jawapannya ialah boleh. Jika coin itu dia tertentu, okey, coin yang tertentu, contoh dekat sini, contohlah, okey, dekat tulisan ini dia tulis 4RS150, Honda RS150. Maksudnya kepada semua motor Honda, coin itu boleh pakai. Okey, tak direkomendedkan pakai kepada Yamaha. Dan jika dekat sini dia tulis for Yamaha Y15ZR, maksudnya coil itu boleh dimasukkan kepada semua motor Yamaha fuel injection seperti Legenda 115FI dan juga lain-lain lah. Kalau Honda RS150 boleh dipasangkan kepada Dash 125FI with 110FI. Ha, okey. Tetapi untuk daripada segi Uma Racing, disebabkan dia menyediakan dua kaki di sebelah tu berserta dengan kaki universal, dan memang tulis universal dekat sini, itu yang bagus dekat bahagian coil Uma, dia memang boleh dipasangkan kepada Yamaha ataupun Honda ataupun motor-motor FI yang lain seperti VF3i dan lain-lain. Ha, okey. Itu yang bagus dia daripada plug coil Uma. Okey. So, kepada model carburetor pula ada sedikit confusion dekat sini. Ah, okay, customer-customer kita akan bertanyakan kepada saya, bosku, saya nak pasang dekat EX5, macam mana? EX5 kan ada kaki tambahan. Okay, jika tuan-tuan dan puan tak tahu nak pasang sendiri, okay, jika tuan-tuan dan puan tengok, ish, coin ni aku tak tahu pasang lah, aku rasa memang tak boleh pasang kot, aku rasa coin ni bazir je lah aku beli, tak boleh pasang langsung. Jawapannya ialah, jangan berpatah hati. Sebenarnya walaupun coil macam ni, walaupun EX5 dia ada dua kaki, dua kaki dekat situ, okay, dua kaki maksud saya ni, kaki kita nak masuk soket tu. Tetapi jangan risau, kedai boleh tolong customkan kepada tuan-tuan dan puan. No problem lah. Okay, no problem. Coil kaki seperti ni boleh di custom masukkan kepada jentera tuan-tuan dan puan tu. No problem. Jangan takut, jangan gementar tuan-tuan dan puan. Ha, jika tuan-tuan dan puan gementar, itulah yang menyebabkan tuan-tuan dan puan tak boleh pasang coil ini. Okay, coil Uma ni ada je pasang kat motor AFI. Macam mana diorang pasang tanpa kaki ni? Custom lah. Okay, custom sedikit je. Bukan custom teruk-teruk sampai susah nak buat. Tengok YouTube, senang. Ha, okay, tengok YouTube macam mana kita nak pasang coil Uma kepada Honda EFI. So, kita baca dekat situ. Plug coil racing non-FI universal, not come with earth cable. Earth cable yang kali hitam ni. Okay, only use for carburetor bikes with modification. Untuk certain-certain bike yang perlukan modified. Okay. Ha, okay, dilengkapi dengan... okay, dilengkapi dengan sistem carburetor. Okay, dekat dalam tu, mari kita buka lah, senang kan. Tuan-tuan pun mesti nak tengok kan. Jom kita buka, kita tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan. Okay, dengan lebih detail, dengan lebih lanjut lagi, supaya tuan-tuan dan puan boleh tahu nanti kan, dalam dia tu macam mana. Okay, so tak apalah, kita keluarkan kertas tu saja. Okay, nampak, dilengkapi dengan kabel bumi dan hanya sesuai untuk modifikasi jenis carburetor dengan pengubah suaian jika perlu. Ada model yang boleh terus PMP, contoh macam 125Z. Okey, 125Z dia boleh terus PMP coil ni. Okey, kalau motor EFI dengan sedikit ubah suai sahaja. Sedikit, bukan major . Macam mana nak buat? Okey, kalau saya explain dekat sini mungkin tuan-tuan dan puan boleh tak faham lah. Baik, saya buat satu tutorial nanti macam mana kita nak buat pemasangan coil Uma ni dekat motor EFI. Lagi senang. Okey. So, ini hanya kepada model carburetor sahaja. Dan satu lagi, model FI. Jom kita tengok apakah tulisan yang ada dekat bahagian dalam ni. Walau bagaimanapun, just kita keluarkan secara kertas tu keluar. Okay. Tengok kat sini. Okay. Plug coil fuel injection universal. Only used for fuel injected bike only. Hanya untuk digunakan kepada jenis motosikal sutikan bahan api fuel injection. Walau bagaimanapun, tak apalah, kita keluarkan juga untuk tuan-tuan dan puan. Kita bandingkan, okay, sebelah-sebelah model carburetor, model FI, supaya tuan-tuan dan puan lebih faham. Okay, kalau tak tengok depan-depan, tak puas hati pula, jom kita tengok. Bagi puas hati. Okay, so ini adalah coil Uma Racing. Kita boleh tengok bahagian Uma Racing dekat situ. Okay, non-FI, dia tulis dekat situ berserta nombor kod 220C15 berserta earth cable yang kali hitam ni. Okey, ini bahagian belakang dan hanya ada satu bahagian ini saja. So, kabel ini memang dia akan tulis Uma Racing kepada yang original . Okey, Uma Racing yang original, dia akan ada beberapa tulisan . Okey. So, ini adalah kabel dia tu. Okey, ini adalah dia punya copper dalam. Okey, nampak kecil tetapi api percikan dia padu, bosku. Okey, dia macam kita nampak bunga kat situ .
kita dapat bunga dekat situ. Sebenarnya percikan api dia sangat-sangat padu walaupun nipis seperti ini. Memang ada brand-brand lain di luar sana yang lebih tebal, ya. Saya bagi tahu straight to the point, di luar sana ada brand yang lebih tebal daripada ni. Tetapi sebenarnya disebabkan sistem dalam ni, percikan api dia tu padu berserta safety yang diberikan. Okey. Dan juga ini adalah untuk model fuel injection. Boleh tengok dekat sini, dia diberikan sekali dengan dua kaki. Okey, tadi satu kaki saja. Untuk EFI dia sebenarnya dua kaki. Kena modified sikitlah pada earth cable. Dan dekat sini kita boleh tengok, ini adalah untuk model fuel injection Umar Racing. Tulisan Umar Racing berserta kuda yang terangkat di situ. Terangkat kakinya kat atas. Umar Racing punya kabel sama sahaja. Fuel injection pun mesti kabel dia berbentuk seperti ini. Okey, nampak kamera kita boleh zoom dengan jelas. Dia mesti berbunga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kabel saja seperti dalam ni pun. 7 kabel juga. Boleh nampak dengan lebih jelas. Boleh nampak dengan lebih detail macam mana coil plug ini sebenarnya. Okey, itu bagus dia YouTube channel Warizon ini. Okey, tuan-tuan pun boleh tengok dengan lebih jelas, boleh tengok dengan lebih detail, boleh tengok dengan lebih dekat. Kalau malu nak pergi minta dekat kedai, boleh sahaja tonton YouTube channel Warizon. Apa lagi? Tekanlah butang subscribe tu. Percuma saja tuan-tuan umpan, free saja. Okey, boleh dapat lagi ilmu-ilmu yang kita ingin kongsikan kepada tuan-tuan dan perempuan. Kadang-kadang pergi tengok dekat kedai, kita malu, bukan kita nak beli pun. Kita nak tengoklah. Jadi YouTube channel Warizon ini di antara tempat yang kita buka, kita tunjukkan kepada tuan-tuan rumpun dengan lebih jelas, tuan-tuan rumpun pun faham. Jadi itulah yang bagus dia berkaitan tentang YouTube channel Warizon. Tunggu apa lagi? Subscribe lah bosku. Tunggu lagi. Okay, so kita masukkan balik dalam kotak berserta kertas dia. Okay, kerana ini kita nak jual balik kepada customer, bukan kita nak buat review saja lepas tu kita nak letak bagi dia jadi batu. Tak, sebenarnya kita nak review balik, kita nak jual balik kepada customer nanti. Sebab itulah kita mesti packaging dalam keadaan yang bagus. Okay, so tak apa, orang bagaimana pun saya akan settle benda ni sekejap lagi. Okay, kalau tuan-tuan rompan tengok pada bahagian belakang ni, features made of high quality materials. Okay, termasuk copper yang digunakan dalam tadi tu mestilah high quality. Brand Umar ni jangan kita tanya, brand dia memang mahal lah. Okay, daripada Malaysia brand ni, tetapi quality dia agak bagus lah dengan R&D dia. Okey, saya mengaku benda tu. Enhance engine performance, meningkatkan kuasa enjin dan improve combustion efficiency. Maksudnya memberikan pembakaran yang baik di ruang pembakaran. Okey. So itulah di antara perkara-perkara benefit ataupun dipanggil sebagai perkara kebaikan jika kita menukar coil plug racing ni. Kita menambahkan lagi kekuatan api yang berada di dalam combustion kita tu. Okey, daripada percikan api daripada coil ini. So kepada yang berminat, tuan-tuan boleh terus WhatsApp kita di talian 013-603-1753. Boleh terus ke Shopee kita, shopee.com.my/1firda17. Okey, tuan-tuan umpan boleh ke Shopee kita, shopee.com.my/1firda17. Search sahaja di ruangan Shopee box tu. Okey, 1firda17 tanpa sengkang, 1firda17 tanpa sengkang. Boleh juga ke Lazada kita, platform terbaru. Mungkin tak banyak lagi barang, tapi kita akan cuba update by day. Okay, so sesahaja Rizwan Enterprise, barangnya semua ada di situ. Jadi tuan-tuan dan puan, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk like, subscribe dan share YouTube channel Warizon ini kerana menyediakan informasi yang positif-positif saja kepada tuan-tuan dan puan dan percuma saja. Tuan-tuan dan puan, kita jumpa lagi dalam video. Sekian terima kasih. Bye-bye bosku.